Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Semoga puasa semua orang di luar sana mendapat maghfirah, mendapat ampunan, mendapat kebaikan dan segala-gala. Ini hari sesiapa yang tak mengenali Anjang adalah seorang pesakit Lewy body dementia bercampur dengan Parkinson yang simptom-simptom saya telah berlaku sejak 15 tahun dahulu, dan ketika itu Anjang tidak tahu apa sebenarnya demensia. Tetapi setelah mendapat bila keadaan sudah meruncing dengan teruk, Anjang telah dibawa ke hospital untuk diagnosis, dan Anjang mendapat diagnosis yang lambat pada tahun 2017. Pada ketika itu keadaan sudah kocar-kacir tetapi Anjang tak berputus asa. Anjang melakukan research, mencari ilmu pengetahuan tentang demensia. Kenapa Anjang ada keluarga dan Anjang terpaksa Anjang terpaksa untuk sebagai ketua keluarga kan, Anjang terpaksa memberitahu anak-anak dan isteri supaya mereka dapat melalui perjalanan demensia ini bersama-sama Anjang dengan sebaik mungkin. Okey, ini hari Anjang akan berkata-kata, akan berbual mengenai dengan apa yang berlaku dalam diri seseorang demensia. Kalau you guys kalau ingat lagi pada tahun, tidak silap pada tahun 2014 2015 satu pelakon daripada Hollywood Robin Williams telah mengambil nyawa sendiri, suicide. Pada Anjang itu bukan dia yang membunuh diri dia sendiri, tetapi demensia dia tidak dapat benar-benar mendapat satu pada Anjang kita sebagai seorang demensia, kita mesti mempunyai satu self improvement teknik strategis kita bagaimana kita untuk menghadapi demensia. Anjang membuat research, Anjang membuat berbagai macam. Tapi itu Anjang tak nak bualkan. Cuba Anjang nak bualkan tentang keadaan orang yang mempunyai demensia. Saya maklum orang yang mempunyai demensia kan Anjang mengatakan pada mild, moderate dan final stages, early stages. Selalunya masalah-masalah yang akan datang adalah bila seseorang tu berada di moderate dan menuju pada late stages tu. Jadi kerana kerosakan yang terlampau dahsyat berlaku dalam otak mereka tidak dapat berfungsi sebagai seorang manusia biasa. Selalunya demensia mereka akan menakluki diri mereka dan mereka tidak seperti biasa. Salah satu yang paling hebat untuk orang yang mempunyai demensia adalah psychotic attacks. Psychotic attack tu kita boleh bayangkan kalau sekiranya seorang tu ada penyakit mental seperti schizophrenia, seperti bipolar, seperti depression dan seperti yang lain-lain. Kirakan itu bukan setakat membebankan otak mereka, tetapi sebenarnya mereka dibebani dengan depression, dengan agitation orang, dengan tidak faham apa yang berlaku, dan mereka akan selalu dalam keadaan yang tidak normal. Mereka tidak dapat berfikir, mereka tidak dapat menyusunkan dalam pemikiran orang, otak mereka akan perkara-perkara yang biasa mereka lakukan seperti sebelum mereka menghadapi demensia. Jadi bila itu berlaku,
bila konektif kita, bila pemikiran kita sudah jatuh, jadi emotion kita tetap akan ada. Jadi pentingnya bagi orang-orang biasa pun stress management is very important. Penting mereka harus faham tentang bagaimana untuk mengendalikan stres-stres yang ada. Jadi bagi seorang pesakit demensia, itu yang paling utama. Jadi mereka tidak boleh melakukan dengan seorang diri. Mereka harus ada bantuan daripada caregiver seorang. Mereka akan merasa, selalunya orang-orang demensia, sekiranya kalau otak mereka terjejas di depan, frontal temporal dan di kiri dan di kanan, perasaan empati mereka turun. Mana harga diri mereka turun seturun-turunnya sampai ada orang yang sampai ingin suicidal, memikirkan suicidal, berarti nak membunuh diri. Itu telah berlaku pada Anjang. Anjang tidak mahu sembunyikan tentang itu. Bila psychotic attack ini datang, dia ibarat kita berjalan dalam keadaan kabus yang kita tidak nampak di depan, dan kita mendengar raungan-raungan, suara-suara yang menakutkan. Otak kita dipermainkan. Kenapa tidak tersusun dengan betul? Dan bayangkan seorang pesakit demensia itu berada dalam keadaan kabus yang teramat tebal, dan mereka tidak tahu ke mana mereka harus pergi. Jadi seorang pesakit demensia itu sentiasa menghadapi perasaan insecure, di mana tidak selamat. Dan apa yang mereka melihat setiap apa yang mereka melihat tu mereka tidak merasakan selamat, dan mereka merasakan diri mereka tu akan diserang ataupun akan keadaan mereka akan dibahayakan. Jadi bila dalam keadaan begini kita harus benar-benar merasakan perasaan empati. Kita merasakan kesian mereka, kerana mereka tidak dapat berfungsi dengan normal, dengan sedia kala. So sebab itu untuk caregivers penting untuk mereka mempelajari cara-cara untuk intervention, cara bagaimana untuk mereka benar-benar dapat menyelamatkan orang yang diorang sayang yang sakit demensia supaya bertenang. Kenapa bila perkara-perkara begini berlaku, mereka akan memberontak. Mereka akan merasakan diri mereka tidak selamat, dan mereka akan mencapai segala apa yang ada untuk mempertahankan diri mereka. Anjang ini hari tidak berapa sihat. Anjang mengalami sedikit triggers. Sebab tu video ini lambat Anjang uploadkan. Bagi mereka-mereka di luar sana, di Indonesia dan kemungkinan di Brunei, cubalah caregivers yang mempelajari cara-cara caregiving yang baik, cara menjaga seorang demensia dengan baik. Memang betul 3 daripada 4 orang demensia mereka mengalami depression, mereka mengalami banyak kesakitan pada jiwa mereka dan pada akal mereka, pada otak mereka. Kenapa pada mereka? Kerana mereka seseorang saja yang menjaga. Ada Anjang pernah pergi home visit, adik-beradik yang tidak kisah akan ayah mereka yang mengalami demensia, dan menyerahkan segala-galanya kepada adik mereka. Mereka cuma berikan wang, dan sesekali mereka menziarah ayah mereka.
sepatutnya perkara ini harus dilakukan dengan kerjasama semua sekali. Untuk mempelajari, untuk menambahkan ilmu, untuk benar-benar mempunyai perasaan kasih sayang pada seorang demensia, kepada seorang ayah, seorang ibu. Ayah Anjang pernah pergi kepada home visit. Ayah Anjang dipanggil kerana ibu ini yang berusia dalam 80-an tahun, dia sentiasa menunjukkan perasaan takut dia. Dia sentiasa menunjukkan perasaan yang tidak begitu enak. Jadi Anjang harus menjadi sebagai seorang detektif. Anjang minta izin untuk masuk ke dalam bilik dia. Dan Anjang memerhatikan segala susunan perabot-perabot, lampu dan segala-galanya. Dan Anjang mendapat tahu bila Anjang masuk, pesakit demensia tu katilnya berhadapan dengan cermin besar di dinding opposite sebelah tu. Jadi di situ seorang pesakit demensia kalau boleh jangan dibiarkan mereka melihat pada cermin. Kenapa? Bila dah pada moderate kepada late stage, mereka akan mendapat satu bayangan, satu perasaan yang apa yang mereka lihat di cermin tu bukan diri mereka sendiri. Benda tu boleh manifest, boleh menjadi kepada satu perkara buruk kepada mereka, dan itu boleh triggers mereka. Jadi apa Anjang lakukan pada ketika itu adalah mencari triggers point dia tu, di mana dia sentiasa mengeluarkan suara-suara yang menakutkan. Jadi Anjang telah menasihati caregiversnya untuk menurunkan cermin tu, untuk menggantikan dengan gambar-gambar tulis gambar-gambar lukisan yang lebih baik lagi. Yang lebih baik lagi. Sekiranya kalau pesakit demensia tu dulu suka baca Al-Quran, suka pada kegiatan agama. Jadi taruhkanlah, kirakan ayat sebesar-besar ayat tu, supaya mereka dapat melihat dan mereka dapat memikirkan. Walaupun bila keadaan moderate kepada late stage, banyak yang sudah kehilangan tu, mereka tidak dapat lagi mengingati perkara-perkara yang baru terjadi, dan juga perkara-perkara yang telah lama terjadi. Jadi sekiranya kalau mereka melihat sesuatu yang mereka suka, sebelum mengantungkan apa-apa tu, tanya pada mereka. Kalau mereka senyum, kalau mereka suka, menggantungkan. Okey. Dan sebaiknya kalau di dalam bilik itu sebaik-baiknya biar ada satu tempat ataupun satu sudut di mana kita rutinkan mereka supaya mereka suka duduk di situ. Sekiranya kalau terbaring saja di katil, itu akan memenatkan mereka. Okey, kita memberikan satu tempat duduk yang baik untuk mereka. Kita taruhkan bunga-bunga, kita taruhkan apa-apa yang mereka suka, dan itu pelan-pelan akan mendapat menjatuhkan triggers mereka. Anjang juga ada pergi ke satu rumah orang India, Encik Sami sudah berumur 81 tahun. Okey, pertama bila ke rumah dia, dia dalam keadaan yang selamat. Dia merasa keadaan dia selamat. Kenapa? Dia seorang pekebun dulu. Jadi di luar rumahnya tu, anak-anaknya telah taruhkan macam-macam tu, kirakan tumbuh-tumbuhan tu, pokok-pokok dan apa-apa. Jadi bila pagi dia bangun, dia akan dia akan melakukan kerja kebun dia, dan anak dia akan bawa dia ke bawah berjalan-jalan kan. Kenapa? Isolation yang untuk seorang demensia tidak begitu baik. Tetapi itu beza dengan Anjang. Kerana Anjang, rutin Anjang adalah untuk berislah kepada manusia-manusia. Kan? Kita holistic approach. Kita ada spiritual punya approach, kita ada lain-lain punya approach. Jadi untuk dia,
Suatu hari tu selepas dalam masa seminggu, Anjang seminggu 2 minggu Anjang dipanggil balik oleh anak dia, mengatakan dia akan bangun pada 2-3 pagi, dia akan menangis. Dia akan menanyakan pada pasal anak-anak dia, kerana dia rasa anak-anak dia akan dipukul, akan tidak selamat, akan itu semua apa-apa. Jadi apa yang mereka mengambil cara adalah untuk telefon ayah dia. Biasa kali ayah dia bangun kan, dia ada maid dia akan telefon dan dia akan video call. Itu baik, tapi pada Anjang triggers yang terjadi adalah dalam environment yang dia duduk. Jadi kita harus tahu bagaimana cara kita nak mengaturkan katil dia tu di mana. Okey, sekira kalau dia suka kepada angin, kepada melihat kepada keluar, jadi katil ni harus diletakkan di tepi tingkap, supaya dia mendapat sedikit merasakan keselamatan pada diri dia. Okey, jadi bila Anjang masuk ke bilik Encik Sami, katil dia kita masuk katil dia di tepi. Okey, dan cat yang dicat pada tembok warna ni amat gelap, warna ungu yang gelap. Okey, dan dia ada lagi tempat-tempat baju dia dan apa-apa semua kan. So kita seharusnya mengadakan satu tempat yang bersih untuk orang demensia ni. Kita biarkan adakan tempat yang bersih. Dan bila Anjang tengok dan bila Anjang menanya kepada anak dia, Anjang kata bila tidur malam lampu, pasal dia ada kipas dan ada satu lampu kan, dan lampu tu bagusnya boleh diperlahankan ataupun dibuka besar. Jadi Anjang kata sekiranya kalau engkau mau menerima pandangan aku, assessment aku yang aku lakukan, boleh tak kalau bilik ini dicatkan, diwarnakan dengan warna yang terang di mana para pesakit demensia itu suka. Tanya dulu pada dia warna apa yang dia mahu kan. Jadi bila kita mengikut apa yang dia mahu, jadi dalam hati dia tu merasakan apa tau, dia merasakan senang, dia merasa selamat dan dia merasa suka duduk di dalam bilik tu. Okey, dan Anjang menanyakan pasal lampu. Habis anaknya mengatakan lampu dia sentiasa padam. Anjang tanya sama dia Encik Sami yang suruh padam ataupun mereka memadamkan. So mereka mengatakan mereka memadamkan. Sebab apa? Mereka percaya kalau tidur dalam bilik gelap kirakan dia dapat tidur dengan lebih baik. Tapi itu salah tanggapan untuk orang-orang demensia. Katakan Alzheimer bila lepas waktu maghrib mereka ada dalam sundowning. Sundowning mana itu kirakan mereka tak dapat fikir dengan betul, berkecamuk dengan pemikiran, akal mereka, otak mereka kan, hati mereka kan, pemandangan mereka, pendengaran mereka semua. Bila dalam bilik gelap katakan dia kalau mempunyai satu halusinasi di mana dia tidak dapat melihat dengan betul dengan baik, dan dia akan menganggap itu sebagai benda yang tidak baik, kemungkinan itu sebagai hantu. Jadi kalau dia nampak kirakan di bawah lantai, mesti Anjang kadang-kadang melihat creepers tu. Creepers tu berarti insect tu. Dan bukan satu tu, beratus tu. Jadi itu yang buat Anjang takut dulu. Tetapi sekarang kan Anjang terangkan, dah bertahun-tahun kan Anjang sudah dapat mengatasi perkara ini. So Anjang recommendkan kepada keluarga Encik Sami supaya bila dia tidur lampu tu diterangkan sedikit. Supaya perasaan takut dia tu kan akan hilang. Dan alhamdulillah selepas minggu Anjang menelpon
Tapi sebelum tu Anjang menyuruh anak-anak dia satu hari sekali tu pada waktu siang, bukan waktu malam, untuk menelpon dia, video call dengan dia, berbual dengan dia, memberikan satu assurance pada dia. So bila dia dapat melihat anak dia tu kan, dia tahu okey, anak dia selamat. Jadi sebab tu kita sebagai caregivers kita harus seperti Anjang mengatakan, kita harus menjadi detektif. Kita mesti nak tahu apa yang menyebabkan perkara itu terjadi, mana triggers point dia. Kalau kita dapat memadamkan ataupun dapat menjatuhkan trigger point dia akan menjadi seperti apa semula jadi. Minta maaf ni ada kucing mengganggu. So itu yang Anjang nak kongsikan. Okey, bila kita melihat seseorang yang ada demensia, bila kita melihat lagi seseorang yang ada demensia, gejala-gejala demensia mereka tidak akan sama. Jadi orang yang paling terdekat kepada mereka, yang lebih faham mereka, tetapi faham mesti mempunyai ilmu, kepahaman, bagaimana cara untuk memberikan caregiving, cara bagaimana untuk memberikan pertolongan, bantuan kepada orang yang ada demensia itu. Jadi satu lagi Anjang nak katakan, maaf dah 21 minit. Rajin-rajinlah sebagai caregivers tu untuk pergi seminar atau untuk pergi workshop yang dianjurkan oleh sekarang dia dah tukar nama, Dementia Singapore, daripada AIC. AIC ada berikan grant selama $200 untuk kita pergi belajar. Dan banyak lagi pusat-pusat demensia yang lain, seperti Club Hills hanya $10 saja. Mereka adakan siri pengajaran webinars kepada caregivers. Jadi rajin-rajinlah, kalau tidak pergi kos tu juga rajin-rajin masuk kumpulan sokongan caregivers. Okey, Anjang memasuki kumpulan caregivers di US Care Blazer, di mana mereka memberi millions, jutaan kirakan membership yang ada di dalam. So dementia kita kadang-kadang kita merasakan wah ini yang terbaik, dan bila kita lakukan dia berjaya. Tetapi orang yang demensia ni, mereka harus berada dalam keadaan selamat terus-menerus tu. Maknanya perasaan diorang tu selamat terus-menerus. Pertama sekali bila mereka melihat kepada wajah caregivers. Caregivers. Jadi Anjang minta harapkan caregivers sekali jangan tersinggung dengan perangai-perangai mereka. Itu bukan mereka, tetapi gejala-gejala simptom demensia. Okey, dan jangan sesekali herdik mereka, marah mereka, kerana itu akan menimbulkan banyak masalah daripada kebaikan. Okey, sekiranya kalau caregivers itu selalunya tidak akan dapat menerima, dan mereka akan berbalas dengan dengan agitation, dengan kemarahan. Okey, dan banyak perkara-perkara buruk yang dapat berlaku. Baik guys, insya-Allah kita akan ke video yang akan datang. Anjang akan cuba explainkan lagi, lebih banyak lagi. Tetapi ingat nombor yang untuk video pertama 2 orang-orang bangsa Melayu berbanding kepada 1 bangsa yang bukan Melayu menghadapi demensia. Dan ini Anjang akan terangkan bila mana nanti banyak yang nak diterangkan pasal demensia. Terlampau banyak. Tetapi kalau kita mendapat satu teknik di mana kita dapat sustain tu seseorang yang mempunyai demensia, insya-Allah perjalanan demensia kita tu akan merasa aman,
kita akan masih aman. Okey guys, sekali lagi sentiasa berselawat kepada baginda Rasulullah SAW yang kita cintai. Teruskan amal baik, amal jariah kita. Pertama sekali kita membantu orang-orang sakit, di mana nanti Allah akan menanya kita, kamu telah berada dekat dengan aku. Kerana Allah sentiasa bersama-sama, tanpa dekat sekali dengan orang-orang sakit. Sebab tu bila berjumpa dengan orang sakit, mintalah doa mereka. InsyaAllah mustajab. So, akhir kalam guys, jaga diri, makan dengan betul, diet. Ini akan Anjang terangkan. Okey, elakkan daripada 5 penyakit kronik, vascular dementia, cardiovascular, penyakit jantung, hypertension, darah tinggi, diabetes, kencing manis, obesity, kegemukan yang yang terlampau, dan juga high cholesterol. Ini perkara 5 perkara dapat dibantu dengan cara pemakanan kita. Kita mengubah cara pemakanan kita. Di sini sebenarnya nak beritahu, kalau boleh kita berubah kepada, diorang kata ada Mediterranean diet, itu boleh, kepada plant based. Plant based itu di mana bukan kita tak makan nasi, kita makan nasi sikit, tetapi banyak kirakan plant based, sayuran, buah-buahan dan banyak lagi. Ini insya-Allah nanti Anjang akan terangkan. So dah 26 minit, Anjang takut korang semua nanti menyampai. Dan satu lagi, tolong share ini kepada siapa saja. Mungkin korang tidak memerlukan ini, tetapi ada orang di luar sana yang mempunyai penyakit demensia dan caregiver, seorang dah burn out. Mereka sikit sebanyak akan dapat menimba ilmu daripada video ini, insya-Allah. Akhir kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.